perspective sukan lebih besar dengan Astro Super Sport 5. Erling Haaland! Bersorak untuk bintang yang diminati. What a dramatic! Perlombaan yang penuh mendebarkan. Lewandowski! Setiap perlawanan. It is a beauty! Setiap serangan. Oh, it's good! Di luar jangkaan. Kini di saluran baharu. This is what I came to see! Astro Super Sport 5, saluran 815 dan Astro Go.